Bukan orang yang paksa kau masuk di dalam Dewan Parlemen itu, tapi itu semua tentang pilihan. Kau yang memilih, Anda memilih untuk berada di situ. Jadi khusus kepada Said Sadiq yang dirujuk di sini tentang usia muda ini yang dapat simpani daripada netizen, benarlah itu. Anda yang memilih untuk berada di situ, kena tahan lasaklah. Tapi kita masih lagi berpegang pada rukun negara, prinsip rukun negara. Ada satu komen di dalam channel saya, channel Nazilin Unity ini, mereka mengatakan bahwa apa kata kalau setiap pagi sebelum perdebatan atau perbahasan ataupun Dewan Parlemen bermula, dicadangkan supaya semua MP, ahli parlemen, membacakan 5 rukun negara. Macam di sekolah, sebelum kita mulakan perhimpunan, sebelum kita mulakan sekolah, kita akan menyanyi lagu negaraku, kita akan baca ikrar, dan yang paling penting, karena membaca itu prinsip rukun negara juga. Bagus juga sekali-sekala ahli parlemen itu baca rukun negara balik kan, supaya mereka ingat balik. Silap sikit ahli parlemen pun tidak tahu, mungkin ini tahu ada rukun negara, apa rukun negara, 5 rukun negara. Masih ingat? Kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, kedaulatan, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang. Yang kelima, kesopanan dan kesusilaan. Saya rasa ramai rakyat Malaysia yang mungkin tidak tahu rukun negara ini. Tahu perkataan rukun negara tapi tidak pernah hafal 5 prinsip rukun negara. Ahli parlemen macam mana? Kamu masih ingatkah itu rukun negara? Kesopanan dan kesusilaan. Apapun yang dikatakan oleh penulis di dalam mykmu.net ini, ada juga boleh rasionalnya, ada juga yang kita boleh debatkan, yang kita boleh bahaskan. Yang terakhir daripada channel Nazilin Unity untuk pagi ini adalah masih lagi bercakap tentang umur. Kamu kenal Rafizi? Rafizi tiba-tiba menyampuk. Rafizi bilang, apa dia cakap? Perangai orang-orang tua di parlimen susah diubah. Rafizi kongsi pernah dipanggil YB Pondan di parlimen. Ini ditulis dalam laman web ataupun blog lobakmerah.com. Semalam tular video Said Sadiq dipersendakan di parlimen. Ramai netizen menyatakan rasa geram melihat gelagat-gelagat MP yang rata-ratanya dah berumur ini. Ya betul juga lah, dalam parlimen itu kan rata-rata dia semua sudah berumur. Sikit yang muda, yang lain-lain tuh semuanya veteran. Ekoran dari ini menerusi Twitter pribadinya, bekas ahli parlimen Pandan Rafizi Ramli turut kongsikan pengalamannya semasa menghadiri parlimen dulu. Menurut Rafizi, dulu dia juga sering dikacau oleh ahli parlimen dan taktik biasa yang selalu Tan Sri Anwar Musa buat adalah buat tersasul memanggil dirinya YB Pondan. Tambah bekas ahli politik ini lagi, dia pernah menegur tindakan Tan Sri Anwar Musa itu dengan mengatakan umurnya muda sikit je dari bapaknya. Salah seorang netizen turut mengambil kesempatan untuk bertanya soalan, adakah budaya mengejek ini akan berubah bila orang-orang muda mengambil alih, atau ia memang dah jadi sebati dalam darah? Saya rasa ia akan jadi lebih baik, itu pun kalau mula ambil orang muda yang lebih berpelajaran. Kalau calon muda macam Papa Gomo, ke laut juga. Dia bilang ini nah, lobak merah. Tiba-tiba dia cakap tentang Papa Gomo pula. Kamu kenal siapa Papa Gomo kan? So, iyalah, perangai orang-orang tua ini patutnya jadi teladan kepada orang-orang muda. Janganlah jadi teladan yang jahat pula kan. So, tiba-tiba Rafizi Ramli pula menyampuk sudah dia. So, kita boleh lihat kalau orang-orang yang sudah lama berkelana, yang tarik diri dalam bidang politik, tiba-tiba dia bercakap pula, mesti ada sesuatu yang menarik perhatian. So, sebelum kita akhiri, kita berada di menit-menit yang terakhir, ada satu perkara yang ingin saya kemukakan pada kamu semua yang perlu kita ketahui tentang isu kemarin adalah tentang kewarganegaraan. Ini dia berita yang dikeluarkan di dalam Astro Awani, tajuknya Malaysia tidak beri kewarganegaraan dengan mudah, kata Kementerian Dalam Negeri. Kemarin isu yang timbul di dalam Dewan Rakyat yang saya sempat lihat adalah apabila ahli parlimen daripada Kuching
dan juga Ketua Menteri Sabah mempersoalkan tentang kerakyatan ataupun kewarganegaraan yang ada khususnya di Kuching dan di Sabah. Yang paling saya tertarik adalah tentang isu anak-anak pelarian yang ada di Sabah yang telah dikemukakan oleh Ketua Menteri Sabah yaitu Safi Afdal. Beliau bertanya apa tindakan daripada KDN, apa status kepada mereka yang stateless, betulkah itu Inggris saya itu stateless, yang tidak mempunyai negara. Dia punya cerita begini. Ketua Menteri Sabah bertanya bagaimana atau apa langkah apa yang boleh dilakukan oleh KDN tentang anak-anak yang dilahirkan di Sabah atau di Malaysia khususnya, amnya di Malaysia. Dia lahir di Malaysia, mereka itu pelarian. Ibu bapaknya sudah pulang, tapi itu anak tertinggal di Sabah kah, di Sarawak kah, di Malaysia kah, membesar pula sampai umur 19 tahun. Apa kita boleh buat? Dia bilang Ketua Menteri Sabah. Yang saya ingat dia bilang mau hantar pergi pulang di kampung, dia tidak tahu kampung. Dia contohlah kalau dia punya kampung di Filipina, mau hantar di Filipina, dia tidak tahu di mana kampung dia sebab dia sudah lahir di Malaysia, dia lahir di Sabah dan membesar di Sabah. Mau hantar di Indon pun dia tahu, kasih biar di Malaysia dia pendatang. Jadi kita bingung, menyusahkan semua pihak. Perkara ini boleh dipanjangkan, kita boleh bincang. Jadi semua penonton pagi ini, apa pendapat kamu tentang isu yang terakhir ini? Secara pribadi pada pendapat saya, semua ini bermula daripada akarnya yang dahulu. Macam mana dulu mula-mula itu bermula? Siapa yang mulakan isu ini, siapa yang mengambil mereka, semua ini tentang kemanusiaan lah. Sampai di dalam berita ini Hamzah berkata ini semua melibatkan tentang perasaan kemanusiaan. Di akhir daripada berita ini Menteri di KDN Kementerian Dalam Negeri mengatakan yang penting kepada kita, tengok kalau kita tak boleh beri kerakyatan, kita pastikan sekurang-kurangnya mereka ada identiti untuk hidup di negara kita. Pada saya mereka adalah citizen of world, sama ada mereka di Sabah atau dimanapun. Mereka masih lagi manusia. Sebab itu, saya nak pastikan setiap mereka mempunyai identiti. Itu yang patut kita berikan. Bukan kita tentukan semua yang stateless mesti diberikan kewarganegaraan, katanya. Satu jawaban yang memuaskan hati, satu jawaban yang baik daripada Menteri di KDN, Kementerian Dalam Negeri, serta yang jawaban yang bagus menjawab soalan. Ini satu lagi lah isu. Ya tiba-tiba terpanjang pula. Kita pun selalu pikir-pikir juga lah. Kadang-kadang perbahasan menteri ahli parlimen di Dewan Rakyat, lain ditanya, lain dijawab. Kamu setujukah itu? Ada banyak kali berlaku begitu kan, lain ditanya, lain dijawab. Yang paling bikin benci lagi itu sedang mereka menjawab soalan, mencelah sini sampai habis masa tidak terjawab apa-apa. Jadi apa yang dibincang tidak dapat diselesaikan. Apa yang kita mau? Jawaban seperti ini. Jawaban yang menjawab kepada soalan, pendek tapi padat. Yang saya paham di sini adalah tidak akan diberikan kewarganegaraan, tetapi kita bagi mereka identity. Maksudnya identity mungkin ada pasport kah, ada dokumen kah, mungkin itulah maksud dia, dokumen penduduk bukan warga negara. So ini sesuatu yang bagus. Saya bersetuju kalau jangan diberikan kewarganegaraan. Sebab kalau tidak, kita akan jadi tempat pembuangan pelarian. Walhal Malaysia, seingat saya tidak pernah menandatangani tentang pelarian tersebut. So, banyak lagi berita yang menarik untuk hari ini. Saya sarankan kamu semua membacalah supaya semua kita dapat berita yang bagus-bagus. Yang saya mau kongsi pendek di dalam Sinar Harian, cukai petroleum Sabah tuntut hak sama seperti Sarawak. Ketua Menteri Sabah menuntut hak yang sama seperti Sarawak untuk mendapatkan cukai jualan ke atas produk petroleum. Sekiranya sebelum ini Sarawak boleh menuntut hak mereka, mengapa Sabah tidak boleh berbuat demikian? Jadi saya sudah pun menulis surat kepada Petronas berhubung perkara ini dan tuntutan mesti dilakukan, kata Safi Afdal dalam wawancara bersama media di Rumah Sabah di sini hari ini. So itu isu yang hangat juga. Hangat yang seterusnya, yang paling terakhir lah, minta maaf, yang paling terakhir tentang PN
pintu kerajaan, pintu istana, bukan pintu belakang, kata Ahmad Maslan. Ahmad Maslan nih lama sudah tidak bercakap lah, lama sudah dia tidak menyatakan ide dia yang brutal. Hari ini, kemarin dia nyatakan ide yang paling brutal. Dia cakap, PN kerajaan, pintu istana, bukan pintu belakang. Kata pentadbiran Perikatan Nasional, bukan kerajaan pintu belakang, tetapi kerajaan pintu istana yang sah, kata Ahmad Maslan, PN Pontian. Ahmad Maslan berkata ini karena PN dilantik oleh Yang di-Pertuan Agung yang telah dengan bijaksana menyelesaikan krisis politik susulan peletakan jawatan Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri. Beliau berkata Muhyiddin Yassin yang menggantikan Mahathir adalah penyelamat negara dan bukan pengkhianat seperti yang digelar sesetengah pihak. Setelah Mahathir diterima, menghadap dan diminta oleh tuanku untuk tidak letak jawatan, beliau tetap berbuat demikian. Sebuah anggota parlemen menghadap tuanku di istana. Ada yang masuk istana dengan bas berbumbung, ada yang masuk dengan bas tidak berbumbung, agar boleh dilihat oleh seluruh rakyat dan dunia, katanya ketika sesi perbahasan titah agung di Dewan Rakyat hari ini. So, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity. Ingat, Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Dan yang paling hangat hari ini tentang adab dan etika, tentang rukun negara, kesopanan dan kesusilaan, tentang resis, jangan resis, dan yang paling bagus kita punya cerita tentang kewarganegaraan, hak Sabah untuk mendapatkan Petronas, mendapatkan cukai jualan daripada Petronas. Dan yang paling bagus sebentar tadi, Ahmad Maslan bersuara lagi, beliau mengatakan PN bukan pintu belakang, tapi pintu kerajaan, pintu istana. Nyatakan pendapat Anda, jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Sila tinggalkan komen Anda dalam channel video ini. Dan kita jumpa lagi. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama, cintai Malaysiaku. Kita jumpa lagi. Bye-bye.